Okay, sekali lagi. Saya ulang balik. So for example, kalau saya ada, if I have y particular, bila saya dah evaluate tu, saya dapat y particular. How to remind her. Apa ni, saya dah, sebab saya tunggu tadi, saya tunggu dia dah automatic recording. Okay. Tapi sebab lama sangat tunggu, so saya takut membazir apa memory, so saya stop. Bila saya stop tu saya lupa nak resume balik recording. Okay. Apa saya nak cakap tadi? Okay. Yang ni untuk inverse operator. So let's do it again. Saya ulang balik. Okay, let's say if you have, selepas beberapa evaluation, saya buat YP equals to 1 over L of D plus A, right? L of D plus A times sin X. Kemudian saya dapat equals to 1 over D squared plus A squared times sin, this is B, sin BX. Okay, so saya nak tahu how to evaluate the coefficient. Okay, untuk evaluate coefficient, saya kembangkan expand sin BX. So if you remember, kalau awak ingat, rasanya first few weeks tu kita ajar macam mana nak dapat exponential ke sin dan sin ke exponential. So if you have sin of x, this is just equals to e to the ix minus e to the minus ix divided by 2i, right? So if you have sin b of x, so this is just ibx. So if you have b, let's change the color. If you have sin of b, and also the thickness bx, so this is just bx. Okay, sebab tu saya dapat, that's why I get this expression. Okay, kemudian saya asingkan minus ni sebelah kiri, and then on the right hand side. And then do the derivatives. So sebab tu saya dapat IBX, yang ni jadi IB squared twice, derive twice. Ini tak ada masalah sebab dia hanyalah constant. This is derivation twice. And then derivation twice on this guy. Sebab tu saya dapat B squared. Sebab dia IB squared. I squared adalah minus 1. So plus A squared tak berubah. And then same thing. Okay, so kumpulkan balik. Saya dapat, kalau awak tengok kat sini, saya kumpulkan e to the ibx. Yang ni faktor yang sama, cuma dia tolak sahaja. So masukkan balik, sebab tu dapat 1 over I squared minus B squared darab dengan sin BX. Okay, let's see kalau dia cosine B pula. Okay, sebelum saya ni nak pastikan, A ni adalah, let's say this one is A, this is A squared, and this is A squared. Contohnya kalau saya ada D squared plus 1. So yang ni tak ada masalah, 1. So A squared is just 1. Kalau saya ada D squared plus 3. So meaning that A squared is just 3.
Dia bukan, kalau mungkin saya takut awak tersilap, this is not like A squared sama dengan 3 kuasa 2 sama dengan 9. So salah. Okay. So kena pastikan yang ni betul. Betul. Okay, how about cosine? Cosine BX. Cosine BX, so menggunakan idea yang sama, using the same ideas, expand untuk cosine, pastikan cosine yang ni tambah, yang ni tidak ada 2i. There's no 2i. So kalau awak expand benda yang sama, follow the rules, awak akan dapat dia punya coefficient cuma 1 over A squared minus B squared. So this is for when A tak sama dengan B. Sebab kalau A sama dengan B, dia akan jadi kosong. So if A equals to B, so the result will be 1 over 0 cosine BX, which is kita tak nak benda tu. Okay, boleh setakat ni? Betul. Yes? Yang IB tu, yang negatif IB kuasa 2 tu macam mana boleh jadi negatif B kuasa 2? Negatif IB kuasa 2. Negatif IB kuasa 2 yang mana? Yang tu. Yang ni? Okay, negatif IB kuasa 2, dia akan dapat apa? Negatif I kuasa 2 darab dengan B kuasa 2. Betul? So ini akan dapat minus 1 times B squared. So dia akan dapat, dia kuasa 2 dia di luar, tak boleh bawa minus. Okay. So yang ni jadi positif sebab dia di luar, dia bukan di dalam. So yang ni jadi negatif B squared. Okay, sama juga dengan yang kat sini. Okay, kalau dia positif, so if you look at this one, yang ni, so IB kuasa 2, so yang ni akan jadi IB kuasa 2 jadi I kuasa 2, B kuasa 2, so this is just minus B, alamak. Okay, minus B squared. Okay, terima kasih. Sama. Alright. Kemudian, if you have A is equals to B. A sama dengan B. So, B sama dengan A. So, saya gantikan. So, sin of B. X sama dengan sin of AX. Okay. Kemudian saya guna yang expansion untuk sin X. Which is just e to the AIX minus e to the I AX divided by 2i. Sama dengan yang ni. Sekejap. Okay. So sekarang ni, saya expand yang ni pula instead of expanding this equation. So saya expand yang ni. So d squared plus a squared sama dengan kalau saya buat d plus ai times d minus ai. So kalau saya buat tu dia jadi macam d squared plus a squared. Okay, kemudian saya kembangkan, expand this. So yang ni darab yang ni. And then this one darab dengan yang ni. Okay, so yang ni daripada sini, saya rasa awak dah belajar yang ni. Sekejap, bukan ke semua.
Okey, daripada sini dapat yang ni. So that is just derivative of kuasa 1. Sama juga dengan yang ni. Dia dapat yang sini. Okay. So if you work out the algebra, dapat yang ni. So kalau saya contohnya kalau saya buat apa ni, kita try. So akan dapat X darab dengan e to the AIX minus dengan e to the AIX minus. Saya nak kembang, saya nak factorize yang ni dulu. Okey, kemudian saya dapat bahagikan dengan 2i darab dengan 2ia minus dengan ia. So minus jadi plus. Sebab kat sini minus, this is minus jadi plus. Okay, so saya akan dapat 2a 2i times 2ia. So this is just x times e to the aix minus e to the aix minus. So saya cuma darabkan I sahaja. Dia akan jadi minus apa? Saya kembangkan je lah. Okay, jadi 4a minus. Kemudian dia akan jadi minus 4a. Boleh? Setakat ni. So, yang ni jadi x over minus 2a e to the aix tolak dengan e to the minus aix bagi dengan 2. Okay, sebab tu saya dapat this is cosine. Sebab yang ni adalah expansion untuk cosine. This is the expansion untuk cosine. Cosine of ax. Doktor, Yes. mana dapat 2ia? Okay, so awak evaluate yang ni guna exponential shifts. Evaluate yang ni, this guy, yang ni dalam ni. Sekejap, salah arrow. Okay. Yang ni. Sebab tu awak dapat ax kat sini, factorize x. Kalau awak ingat kan, apa dia yang kita ada d minus a, something like x to the k, ini k e to the ax. So yang ni jadi x factor x to the power of k divided by k factorial times e to the ax. Kemudian bahagi dengan something. Saya lupa kat sini. Divided by something. Lepas tu doktor? Apa dia? Lepas tu yang negatif 4a. Negatif 4a. Yang ni. Tolak 4a. Kenapa jadi negatif 2a darab 2? Okey. Sekejap. Oh, saya terlupa lah pula. Sekejap. Sorry. Yang ni jadi cos. Yang ni jadi apa? So, dia separate ni. Saya terbuat sekali lah pula. Sekejap.
Mana? Sebab saya dah tak nampak sangat dia punya ni. Okey, sekali lagi. Sekali lagi. Mana nampak dah. Okey. So, saya buat. Alright. Yang mana tadi? Okey, x e to the I ax bahagi dengan 1 factorial. 1 factorial is just 1. 2 ai darab dengan 1 per 2i. Okay, so yang ni sama dengan x e to the I ax divided by 4a minus. Okay, so kali ni saya ambil yang ni saja. Sebab saya tak nampak confuse. Okay, saya ambil yang ni, darabkan dengan yang ni. Kemudian, kalau saya buat yang satu lagi, untuk bahagian ni, saya dapat minus x e to the minus aix. Okay, iax takut ni divided by 1 darab dengan 1 per 2i darab dengan minus 2ai. So dia akan jadi x e to the minus iax. So ini positif, negatif, negatif, positif. So akan dapat minus 2a. 2a pula, 4a. Okay, so saya kumpulkan. So akan dapat x e to the iax over minus 4a tolak dengan ataupun tambah x minus e to the minus iax over minus 4a. Okey, setakat ni okey ke? Okey, kemudian saya kumpulkan apa ni yang 4a, so dia akan jadi 1 over minus 2a. Saya nak keluarkan yang minus tu, darab dengan x darab dengan iax tambah e minus iax divided by 2. Right. Okay. Is that clear? Nampak ke? Nampak. Nampak kan? Okay. So sebab tu saya dapat yang ni adalah, so this is equals to cosine of ax. So maksudnya apa? Maksudnya kalau saya ada, if I have, let's write something like this. If I have 1 over d squared plus, sekejap, yang ni awak tak nampak. One over d squared plus a squared of sine bx. So let's say a is not equals to b. So saya akan dapat, so this is just the same thing as 1 over a squared minus b squared of sine bx. So if a equals to b, saya akan dapat x over minus x 2a cosine of bx.
ataupun cosine of A. Tak ada masalah sebab B sama dengan A. Sekejap. Padam. Let's see. This is just A. Dia tak ada masalah sebab apa? A sama dengan B, cosine BX. Okay. So untuk yang ni. So kalau saya ada, if I have 1 over D squared plus A squared. So remember that this is for when you evaluate, use exponential shift. Kemudian saya nak evaluate YP sama dengan e to the AX 1 over L D plus A of F of A, F of X. Okay, so tiba-tiba dapat benda ni dan dapat tadi cosine ke sine? Okay, sine. Cosine BX, same thing kalau kita ada A is not equals to B, so dia akan dapat 1 over A squared minus B squared of cosine BX. Okay, what if A is equals to B? So guna teknik yang sama. So this guy guna teknik yang sama. Beza dia yang ni adalah positif and then it becomes sine. So in that case dia punya equation jadi 1 over 2A times sine of AX. So yang ni jadi 1 over D squared plus A squared of cosine BX. Dapat yang ni. Alright, kita tengok contoh. Okay, contoh yang ni. Ya, awak nampak window satu ni? OneNote ni. OneNote. Okay, contoh. Contoh saya ada in this expression. So, saya nak buat YP is this. So, in that case, yang ni dia tak ada apa? There's no e to the AX. Tak ada. So, this is just fx which is equals to 14 cosine 3x. So dia tak ada, so kita tak perlu risau tentang nilai apa? EAX times fx. Okay, complementary solution. Saya awak dah tak ada masalah dengan complementary solution because the complementary solution is just y equals to plus minus 4i. Kemudian LP, YP is just sebab dia tak ada melibatkan exponential, so awak boleh terus buat 1 over L of D of fx. Dan this is equals to 1 over D squared plus A squared of fx which is 14 cosine 3x. Okay, so nampak tak? Yang ni adalah nilai B. This is B value. B sama dengan 3. A sama dengan 4. So sebab tu dapat A squared minus B squared. So 16 tolak 9 jadi berapa tu? Aduh. Sekejap. Okay, 16 tolak 9. 7. So 14 bagi dengan 16 tolak 9, so dapat 2. 7. 7 bagi 14 bagi 7, dapat 2. So dapat 2. So the whole solution will be y just equals to C1 cosine 4x plus C2 sine 4x plus 2 cosine 3x. So
So this is just 7. Let's see another example. Okay, macam mana nak buat yang ni? This guy. So kita buat balik. So kita tengok jawapan dia yang ni. Okay, let's see this thing. Examples. Okay. D squared minus 2D plus 5 derivative of y sama dengan e to the x cosine of 2x. Okay, yang ni ada form yang kita nak iaitu LD plus A. So this is YP is just 1 over L of D plus A times fx. So, kita lupa pula. Tinggal kat sini sama dengan e to the ax. Okay. So e to the ax, so e to the ax is just e to the x. And then fx sama dengan cosine of 2x. Okay, A sama dengan 1, B sama dengan 2. So in that case, A is not equals to B. So bila A tak sama dengan B, so kita boleh guna yang formula tu. So kita dah nampak dah bahawasanya 1 over, so let's try to evaluate L of D tambah A sama dengan D tambah A, D tambah A kuasa 2 tolak dengan 2 ditambah 1 tambah 5. Sebab A adalah 1. So this will be D kuasa 2 tambah 2D tambah 1 tolak 2D tolak 2 tambah 5. So yang ni jadi apa? D dengan D boleh cancel. So this is will be cancel out. Okay. Dan kita dapat D kuasa 2 square plus 4. plus 4. Okay, thank you. D kuasa 2 tambah 4. So maksudnya apa? YP sama dengan e to the x darab dengan 1 per D kuasa 2 tambah 4 darab dengan cosine of 2x. So formula dia apa? E to the x darab dengan 1 per A sama dengan okay. So kena perhatikan balik kena berhati-hati kat sini. Sebab yang tadi A daripada mana? A sama dengan 1 daripada sini. Okay, sekarang ni, so in this case, sekarang ni A yang terbaru, so saya boleh katakan this is A squared. Okay, so yang ni, yang L tambah D plus A sama dengan yang ni. Berhati-hati sikit, dia bukan sama dengan, A bukan lagi sama dengan 1. So saya boleh buat, so yang ni adalah 4. So 4 tolak, okay, B. Dia trick dia kat sini. Empat tolak 4. Sebab apa? B sama dengan 2. Yang ni jadi cosine 2x. Okay.
Boleh tak? Tak boleh kan sebab dia ni kosong. Sama dengan kosong. Dan in that case, A kuasa 2 sama dengan 4. So meaning A sama dengan 2 sama dengan B which is 2 also 2. Saya tak boleh. So saya kena buat apa? Saya kena buat YP sama dengan E to the X 1 over D squared tambah 4 of cosine 2X sama dengan E to the X. Kalau yang ni, sebab A sama dengan B, saya boleh buat untuk cosine, this is cosine, X over 2A, 2A which is 2, darab dengan sin of AX which is 2. So jawapan dia adalah X sekejap. Sekejap So YP sama dengan ini jadi X E to the X over 4 darab dengan sin of 2X. Okay, ada persoalan setakat ni? Tak ada. Ada so Betul dia yang mana? Yang tadi tu, yang sebelum yang soalan ni, yang D tambah 16 tadi tu. Ditambah 16. Jadi kat mana ni? Okey, dalam apa ni PowerPoint kan? PowerPoint kejap Okey, yang ni? Dia memang terus ambil yang D tambah A tu, terus ambil LD lah. Kan saya dah bagi tahu tadi kan, sebab dia tak ada, dia balik kepada yang original, iaitu kita tak ada yang ni. Tadi form dia adalah untuk cari yang LG plus A, dia punya form RX adalah YP sama dengan E to the AX darab dengan 1 over LD plus A darab dengan FX. Okey, dalam kes ni sebab dia tak ada E to the AX, dia tak ada. Yang ni dia tidak ada. Sebab bila dia tak ada, kita tak perlu buat exponential shift. Okey. So bila dia tak ada, so kita tak perlu. Bila tak perlu maksudnya dia terus kepada L of D. So dia tak ada, tak perlulah D plus A. Sebab yang ni dia dah tak ada. Sebab kita buat LD plus A ni bila dia punya right hand side adalah, right hand side dia adalah RX sama dengan EAX darab dengan FX. Sebab tu kalau awak tengok yang original tadi, evaluation yang tadi, okay. So yang ni sebab dia ada AX FX. Sebab tu saya buat exponential shift yang ni. So bila yang ni tak ada, ini tak ada. So dia tak adalah, benda ni dia tak ada. Dia akan jadi LD of Y sahaja. Sebab dia tak ada E to the AX. Jadi dia anggap A tu sebagai kosong lah maksudnya doktor. Okey, bukan A sama dengan kosong. So awak kena ingat balik Okey. Yang E to the AX. Ya. Yang kalau yang tu maksudnya kosong lah. Mana tadi?
Sebab apa? Sebab dia punya ni didarab dengan e to the ax, yang ni jadi kosong, which is equals to 1. So dia tak ada. So dia akan jadi original yang balik, which is dah foto tadi. Mana tadi? Okay, so dia akan jadi YP, tulisan warna lain lah pula. Okay, YP sama dengan 1 over L of D sahaja. Dia tak perlu tambah A darab dengan Fx. Yang original, yang apa ni, tanpa exponential. So terus kepada, kita boleh terus kepada D kuasa 2 tambah 16. Sebab tu boleh kat sini. Dia sama juga dengan ni sebenarnya. Dia kalau awak perhatikan. Kalau awak perhatikan, dia benda ni mungkin terlalu banyak. Tapi kalau awak check satu persatu, kalau awak ada macam constant apa semua, dia menggunakan maksud yang sama. Cuma dia mungkin banyak nama cara tu yang mungkin akan jadi confused. So sebelum ni awak dah buat contohnya yang macam ni, e to the x yang ni. So awak boleh guna exponential shift, bahagikan dengan e to the x sebelah kiri dan sebelah kanan, akan dapat cosine of 2x. Contohnya macam tu lah. Okay, kemudian awak teruskan cari dia punya homogeneous solution. Kemudian awak cari daripada y particular solution. So cosine 2x, kalau awak tengok kat sini, awak boleh guna undetermined coefficient ataupun variation of parameters pun boleh daripada situ. So untuk yang inverse operator dia cuma apa? Dia macam ringkasan daripada apa yang sebelum ni, daripada exponential shift. Dia ringkasan saja. Ini sebenarnya benda yang sama. Okey doktor, terima kasih. Okey, sama. Okey, dan contoh untuk yang tadi. Okey. Okay, let's take 5 sebab dah pukul 9. Ambil 5 minit untuk apa ni, mungkin awak nak minum air ke? Pergi tandas ke? So we'll be back at 9:03. Resume recording. Share screen. One window. Share. Okay, sebelum tu saya mungkin awak tadi ada soalan tak silap saya yang pasal macam mana dapat AI tu. Okay, saya terangkan sikit. So kalau saya ada apa ni, how do you get 1 over dAI plus AI D minus AI. Ada problem ke? E of AX AIX. So macam mana saya dapat X dengan E to the AIX divided by 1 factorial times 2 AI. Okay, ingat tak yang ni macam apa? Yang ni macam yang kita buat sebelum ni. Saya boleh buat. Kalau saya buat macam ni, D plus AI darab dengan D minus AI of E to the AIX. Yang ni saya akan dapat kosong. Betul tak dapat kosong? Sebab faktor yang ni. Dia macam yang kita buat L of A sama dengan kosong tu. Sebab yang ni kalau kita differentiate with respect to yang ni akan dapat kosong.
So saya tak nak kosong. So saya boleh buat, sebab apa? Sebab bila kosong, dia akan jadi YP sama dengan 1/0 times e to the AIX. Contohlah macam ni. So, tak nak yang ni. Okay, so saya buat, saya kata this is just M of D darab dengan D minus AI of e to the AIX. AIX. So MD sama dengan D of plus AI. So this is equals to L of D e to the AIX. Okay, so kalau saya evaluate M of D A selalu bersih. M of E the AIX. I ini bukan sub, dia adalah multiplication AIX. Saya akan dapat 2 AI. Sebab tu dapat yang ni. So bila saya evaluate yang ni, ingat tak yang saya tadi saya kata apa? Saya kata D minus A times K of X of K e to the AX, dia akan equals to X to the power of K over K factorial darab dengan e to the AX divided by something. Saya tak ingat yang something apa. Okay, so something like L of D or L of A. Saya tak ingat. Let's say use whatever. Big F. Something macam tu lah. Okay, so saya guna yang ni, exponential shift yang ni. Awak boleh tengok balik expression, saya pun dah lupa. Okay. So bila daripada sini kita tahu yang ni akan jadi, so this is just 1 over D of A plus I of D minus AI E AIX. So this is just the same thing as 1 over M 1 over X to the power of K. K adalah 1. K adalah 1 sebab apa? Sebab apa 1? Sebab yang ni kuasa 1. Repetition tu dia 1 once. So this is just 1. This is 1 factorial. So ia akan jadi M of D darab dengan e to the AIX. So sebab tu dapat dengan itu AI. Okay, so yang tu apa ni penjelasan untuk ni. Okay, let's look at another examples. Kalau lah saya dapat macam ni. 1 over, kalau saya dapat 1 over D squared minus let's say 10 of cosine X. Okay, macam mana saya nak buat? Solve this. Bila saya evaluate 1 over LD plus A, whatever A is, and then cosine of X, saya dapat yang ni. So macam mana tu nak buat? Selalunya jumpa positif je. Sekarang ni adalah negatif. Ni ada siapa boleh ni? Boleh bagi pencerahan?
siapa nak cakap ni saya Kita ambil je terus negatif 10 sebagai A kuasa 2 untuk ganti formula 1 per A kuasa 2 tolak B kuasa 2 cos BX. yes. Okay. Sebab apa? Sebab dia tak kisahlah positif ke negatif. Cuma awak kena faham dia punya yang ni saja, iaitu 1 over B squared minus 10 cosine X. So yang ni sama dengan 1 per B kuasa 2 tambah negatif 10 cosine X. So menunjukkan bahawa yang ni adalah A kuasa 2. So this just will be minus 10 minus cos apa ni, yang ni adalah B sama dengan 1, so minus 1 darab dengan cosine X. So tak perlu risau tentang sign. Sebab apa? Sebab awak boleh buat macam ni. This is just plus of minus 10. Okay, let's do another examples. Kalau saya ada y double prime plus y plus 5, let's not use 5, guna 1 je senang, plus 1 equals to 12 cosine 2x minus sine x. Okay, solve this equation. So kalau saya buat dalam bentuk auxiliary equation, dia beza sebab hari tu ada saya nampak ada orang buat auxiliary equation sama dengan auxiliary root. Yang tu untuk cari apa? Untuk cari apa nama dia? Homogeneous equation. Okay, saya rasa awak dah tak perlu risau tentang homogeneous. So sebab apa? Sebab dia y double prime plus y equals to 0. So this is just b squared plus 1 of y equals to 0. Okay, kenapa y double prime plus y sama kosong, bukan y double prime plus y plus 1 sama dengan kosong? Kenapa? Sebab yang apa tu, yang Y tu adalah 1 tu. Kalau tambah 1 tu dia tak ada Y. Boleh diterima lah. Sebab yang Macam ni dia tak ada melibat. Sebab this is just constant, dia tak ada Y. Nilai Y dia bukan ada Y prime, coefficient of Y prime ataupun Y dan ataupun sebagainya. Tak ada kena-mengena dengan Y. Dia cuma constant. So kalau saya nak rewrite this equation, dia akan jadi Y double prime plus Y equals to minus 1 plus 12 cosine 2x minus sine x. So yang ni untuk equation dia. Okay. So yang ni tak perlu, saya tak nak jelaskan untuk apa? Homogeneous equation. Let's look at the inhomogeneous equation. Okay. Untuk sementara waktu saya nak ignore dulu yang tambah 1 ni. Sebab dia cuma constant, awak dah biasa buat yang untuk constant. Saya tak nak masukkan yang ni. Saya tak nak masukkan. Saya cuma nak ni tentang y double prime plus y equals to 12 cosine 2x minus sin x. Saya nak risau yang pasal cosine dengan sin saja. Okay. So macam mana nak buat ni? Ingat tak lagi dalam kita buat, kalau dia ada dua function, so kita boleh separate into two parts. Kita boleh separate, saya kata R1 of x sama dengan 12 cosine 2x. And then
R2 of X equals to minus sin X. Okay, let's say yang ni adalah, so bila awak dah buat yang ni akan jadi Y1 sama dengan something something. Let's say Y1 or G of X. Contohlah, saya tak tahu apa dia G of X. And then dia punya particular solution. Particular solution. Yang ni pun particular solution untuk Y2 adalah G H of X. And then the whole solution will be Y equals to Y homogeneous solution tambah dengan Y particular solution untuk R1 tambah dengan Y2 particular solution untuk R2. Second right hand side. Okay, so bila kita boleh buat macam ni, kita boleh buat satu persatu R1 dengan R2. Okay, let's look at apa dia? Yang cosine 2x. Okay, so let's look at R1 equals to 12 cosine 2x. Okay, so kita dah buat tadi. Y double prime plus y, this is just d squared plus 1 times y. So this is equals to 12 cosine 2x. So yp is just 1 over d squared tambah 1 darab dengan 12 cosine 2x. Okay, so dalam case ni a squared sama dengan 1. And then b is 2. So therefore b kuasa 2 sama dengan 4. So A tak sama dengan B. Saya boleh teruskan kepada direct substitution. So dia akan jadi 1 per A kuasa 2, 1 tolak 4 darab dengan 12 cosine 2x. So this is just 12 bagi 3. 12 bagi 3 minus 4 cosine of 2x. So yang ni untuk Y particular yang pertama. Banyak sangat dia punya simbol, saya guna ni lah, saya guna Y1 saja. Just Y1 and Y1. Okay, so yang ni direct to the point, terus dapat. Dia tak perlu risau tentang apa factorial or whatever that is. Okay, so yang kedua, R2x. So this is equals to sine of x. Oh, sorry, minus sine of x. Okay, kalau so buat balik, d squared plus 1 of y equals to minus sine x. So y particular on the second right hand side adalah minus 1 over, saya tak nak minus patutnya apa, saya nak minus kat dalam sign. Okay, apa dia ni, d squared plus 1 of minus sin x. Alright, so yang ni nampak tak, dia punya ni adalah a squared sama dengan 1 and then b sama dengan 1 sama dengan a. So kita guna yang disebabkan yang ni sin, so dia akan dapat cosine, dia punya jawapan last sekali. So minus sin, so dia akan dapat minus of apa tadi, minus 2a kan. So x of cosine x bagikan dengan minus 2 darab 1. So akan dapat x cosine x over 2.
Okay, so the whole thing will be y1, the whole thing y general solution adalah tadi kita ada D kuasa 2 tambah tolak I, so kita dapat C1 cosine X plus C2 sin X minus 4 cosine 2X plus X over 2 cosine X. So yang solution dia pun make sense. Sebab apa? Sebab kalau awak tengok kat sini, yang ni ada cosine X, yang ni ada cosine X. Dan sebab dia ada cosine X, dia perlu darab dengan X. Dia macam repeated roots. Okay, so tapi yang ni sekali saja sebab dia adalah cosine 2X. So yang ni direct to the point. Okay, ada persoalan setakat ni? Ada? So kalau saya anggap senyap tu tanda setuju, so tak ada persoalan. Okay, saya nak pergi kepada kes yang terakhir. Ingat balik, kalau kita ada, let's say, kita ada tadi yang dua kes. Kes yang pertama, untuk exponent inverse operator. Let's try to remind you again. Inverse operator. You have case 1. Right hand side sama dengan e to the ax. And then case 2, saya ada right hand side sama dengan e to the ax darab dengan f of x, any function of x. Dan yang ketiga kita nak tahu case number 3, which is rx equals to x to the power of n. N can be any number. N is positive integer. Okay, so untuk kedua-dua ni kita buat y particular sama dengan 1 over, saya tak boleh generalize, saya kena buat satu-satu. Okay, y particular sama dengan e to the ax, fx darab dengan apa? Bahagi dengan ini yang ni minggu lepas. So, y particular dia macam kalau dia sebenarnya kalau saya kata yang ni let's say use big F untuk general. Tak perlu, sorry. So kalau saya boleh buat macam resolution lah, kalau saya boleh buat resolution, saya dah kata untuk yang dua case ni saya boleh dapat y particular sama dengan 1 over L of D darab dengan R of X. Right hand side. Right hand side can be e to the ax ataupun e to the ax darab dengan f of x. Okay, so therefore kalau ikut kat sini, saya pun boleh buat benda yang sama. Saya boleh kata y particular sama dengan 1 over L of D darab dengan right hand side. Maksudnya apa yang ni? Untuk yang ni, y particular sama dengan 1 over linear operator darab dengan x of n. Okay, dia punya key dia, dia macam apa, tedious sikit. Tedious tu dia macam remeh sikit lah. Okay, untuk case yang ketiga. Okay, let's say case ketiga, we have yp is just 1 over linear operator darab dengan x of n. So untuk evaluate this,
you need to expand. For example, if you have substitute, expand and substitute. Contoh, saya ada D plus 1. D plus 1 to the power of n. So kalau saya expand benda ni, saya rasa awak dah belajar dalam apa nama algebra. So this is just 1 plus n of D plus n darab n minus 1 bagi dengan 2 factorial darab D kuasa 2 darab dengan n darab n minus 1 n minus 2 darab dengan 3 factorial of D cube plus and so on. So bila awak expand yang ni, kemudian substitute dalam LD of X sebelah kanan. Okey, contoh. Contoh saya ada solve D squared plus 1 of Y equals to X kuasa 2. Y particular equals to 1 over D squared plus 1 of X squared. So yang ni case ni dia tak ada A. Dia tak ada A sebab apa? Sebab dia e to the AX sama dengan kosong dan cosine pun dia tak ada. Dia bukan cosine. Saya tak boleh nak letak A squared minus B, A squared minus B squared and so on. That apa ni multiply by sine or cosine tak boleh sebab dia punya right hand side bukan sine or cosine. Yang tadi kita evaluate untuk sine dengan cosine. So yang ni adalah dapat dengan X kuasa 2. Dia tak sama. Kecuali kalau dia apa? Kalau dia e to the AX. Yang ni lain. So L over D. So yang ni kita guna yang apa? Yang tadi tu. Yang apa? X to the power of K factorial darab dengan M of D darab dengan e to the AX. So yang ni kita boleh expand guna benda ni. Tapi sekarang ni dia ada adalah X kuasa 2. Dia tak sama. Okay, so in that case, kita guna yang tadi, apa yang saya maksudkan dengan substitution. Saya kata this is equals to D squared plus 1 of inverse X kuasa 2. Okay, so dia dalam bentuk form yang ni. This form. Nampak form. Tapi dalam case ni, kalau awak tengok, D bukan kuasa 1 tapi yang ni D kuasa 2. So maksudnya apa? Saya kena substitute D kuasa 2 ni ke dalam D. Okay, let's try to substitute. So kalau saya buat D kuasa 2 tambah 1 minus 1. So this is just 1 tambah N. N adalah negatif 1, saya terus masukkan. So minus 1. So in this case, this is N sama dengan 1 minus 1. And then D is equivalent to D squared. So minus 1 darab dengan D kuasa 2 tambah dengan minus 1 minus 1 of 2 factorial darab dengan D. Okay, D kuasa 2 sekarang ni jadi D kuasa 4.
Are you guys following? Yes. Okay. So, kemudian tambah dengan negatif 1 darab dengan negatif 1 darab dengan negatif 1 tolak 2 bahagi dengan 3 faktorial. Kemudian D kuasa 2 kuasa 3 adalah D kuasa 6 tambah dah. Okay, so kalau saya masukkan balik, substitute into YP, so YP sama dengan 1 tolak D kuasa 2 tambah dengan D kuasa 4 tambah dengan D kuasa 4 per 2 tolak dengan ni sama dengan berapa ni, something like some K, tak nak guna K, saya guna kalau kita evaluate yang ni jadi negatif 2, lepas ini jadi, so this is minus 2 and then this is minus 3, jadi tolak D kuasa 5. D kuasa 5 pula, sorry. So this is 3 factorial, so this is just 3 factorial times bahagi dengan 3 factorial jadi 6. So dia cancel out. Okay. Cancel out. Yang ni pun sama, dia di cancel out. Dia akan jadi D to the power of 6. So boleh tengok dia punya pattern dia akan jadi tambah D kuasa 8 tolak D kuasa 10 dan sebagainya. Darab dengan X kuasa 2. So, okay, yang bagusnya, apa dia? So, kalau awak tengok kat sini, D adalah apa? D adalah derivatives. So, kalau awak tengok kat sini, yang tinggal hanyalah 1 dengan D kuasa 2 saja. Yang ke atas selebihnya ni, sama dengan kosong. Boleh faham ke? Nampak ke? Okay, contoh saya buat. Kalau saya buat yang ni, saya darab ni. So, 1 darab X squared minus D squared of X squared plus D of to the power of 4 X squared minus and so on. Okay, so ini akan jadi X kuasa 2. So, second derivative of X squared dia akan jadi 2 factorial tambah apa dia? Yang ni jadi kosong lah. Sebab apa? Yang ni jadi kosong sebab D of X squared is just 2D 2X. So, kalau saya nak masukkan dalam bentuk apa ni, derivatives. Okay, so X kuasa 2. So, D per dx squared, this is 2x d dx of d squared 2x sama dengan 2 d cube of 2 dx cube sama dengan kosong. So, nampak ke? Okay, so nampak, so maksudnya jangan jadi kosong, seterusnya jadi kosong. So yang tinggal hanyalah YP sama dengan X kuasa 2 tolak 2. Ada soalan?
Betul, dia kena 2 factorial lah. Apa dia? Yang 2 factorial tu memang kena. 2 factorial ni. Ha. Dia apa ni kalau awak faham apa ni? Rasanya bukankah awak dah ni pun sebelum ni? Okey. Contohnya kalau saya kan rasanya sebelum-sebelum ni pun dah ada rasanya. So kalau saya ada D Yang K factorial tu ke doktor? Ha? Yang K factorial tu ke? Ya betul. K dia akan jadi K factorial. Okey, betul. Okay, so the whole thing, cuba kalau kita buat the whole thing, apa dia mana tadi? So dia akan jadi cosine lah, cosine dengan sine. Yes, so the whole thing will be, so ingat balik b kuasa 2 tambah 1 y equals to x squared. So the whole thing will be y equals to c1 cosine x tambah c2 sin x plus x squared minus 2. Okay. So yang ni straightforward. Okay, dia key dia, kesusahan dia apa dia? Kesusahan dia dari segi expansion. Contohnya kalau saya ada D minus 1, kuasa N. Yang ni sama dengan berapa? Okay, so yang ni tadi tambah dengan tolak. So kalau saya ada D minus or maybe plus 2 expansion. Yang ni sama dengan berapa? Okay, so difficulties is the expansion of this. Difficult contoh for expansion. Kalau awak ingat tak ada masalah, tapi yang ni, so kalau awak tahu, if use, kalau awak pernah dengar tak binomial operator, binomial expansion? So guna binomial expansion untuk expand benda ni, cuba dia dapat. So saya takkan jelaskan sebab awak boleh cari kat sini, cari dalam internet pun boleh, how to expand ditolak 1, ditambah 2. Okay, so paling mudah apa dia? Paling mudah awak boleh guna, contoh saya guna x dengan y ataupun a dengan b, tak boleh saya guna x, y. Saya kata x plus y to the power of n equals to what? Yang ni for general solution. So try to find out the expression. So bila dah keluar yang macam ni, awak boleh cari untuk general solution. Contohnya kalau saya ada d minus 1 squared, d squared minus 1 of y sama dengan let's say x. Okay, macam mana nak expand benda ni? Okay. Ada soalan? So dia punya apa? Dia punya conclusion dia. Conclusion untuk inverse operator, dia cuma guna macam saya kata tadi. If you have 3 cases, right hand side sama dengan e to the ax, sama dengan e to the ax darab dengan any function f of x, ataupun saya ada x to the power of n, dia punya solution yp is just 1 over linear operator of r of x. Okay, and then masalah dia adalah problem is how to find one inverse L of D. Yang tu saja problem dia. Conclusion dia kat situ adalah N. So kalau saya
Tak ada. Sini tak ada. Kalau tak bagi tahu guna apa, boleh guna apa-apa method yang mudah. Kalau tak, terpaksa guna itulah. Okay. Okay, now let's look at inverse Cauchy-Euler equation. Cauchy-Euler. Saya nak masuk sikit je. Untuk hari apa? Okay, untuk hari Rabu, saya tengok majority undi untuk malam. So bila saya lagipun malam saya rasa tak semua ada tak ada kelas kan malam. So saya rasa baik buat malam sebab kesian dekat orang yang ada kelas lepas hari Rabu tu. Dekat kelas pukul 9 tak sempat nak submit apa semua. So saya takut ada masalah kat situ lah. Ada yang ada kelas tu dia susah nak pergi kelas yang lain. Sebab apa? Sebab masalah nak submit sahaja. Putra belas pun macam tak membantu. Tak membantu dalam selalu ada masalah. Okay. So sebab tu kita buat pukul 8 malam. Siapa yang tak ada ni, sekarang berapa orang? Okay, 40 orang. So malam Rabu pukul 8 sampai 9 untuk test 2. Saya tulislah kalau ni test 2 pukul 8 malam 8 sampai 9. And then saya akan bagi 9:30 9 to 9:30 untuk submission time. Okay. Apa lagi? Okay, dia punya masuk chapter 5.1 until 5.7. Sebab saya tak boleh masukkan Cauchy-Euler. Sebab ada kumpulan yang tak sempat, kita pun tak sempat nak buat hari ni sebenarnya. 5.8. So, sebab tu kita buat sampai 5.1 which is apa dia tadi? Inverse operator. Okay, submission. Submission method. Saya lebih prefer guna Google Classroom. Ada 3 orang tak masuk atau 3 ke 4 orang tak masuk dalam ni. So sebab apa? Sebab Google Classroom dia lebih stable than Putra Blast. Yang kedua, kalau siapa yang tak ada dalam tu Putra Blast lah. Yang ni non-preferable. Saya tak berapa ni sangat. Sebab apa? Preferable. Sebab Putra Blast, mungkin awak dah pernah buat untuk test 1, Putra Blast selalunya dia lembab sikit. So saya lebih suka guna Google Classroom. Siapa yang tak sign up untuk Google Classroom lagi boleh accept my invitation. Saya dah hantar email invitation. Okay. Okay. Ada siapa yang bermasalah untuk pukul 8? Mungkin adik awak ke kakak awak nak guna, nak kerja untuk kerja dan sebagainya. Tak ada Okay, kalau tak ada, tak apa. So saya stick dengan tu. Tak ada. Alright. Okay, let's look at Cauchy-Euler. Cauchy-Euler equation. Bila awak tengok, so let's say, let's continue Cauchy-Euler. So kalau saya buat CE lah, Cauchy-Euler equation. Dia nama dia Euler, bukan Euler. Dia Euler. Cara sebut dia Euler.
Okay, kalau saya ada expression of A naught, xn, y of n derivative plus A1, x of n minus 1, y of n minus 1 derivatives plus plus an of y. This is just equals to right hand side of function x. Okay, kalau awak tengok benda ni, this kind of form, maksudnya apa? Yang ni x to the power of n, yang ni ada y n derivatives, n minus 1, n minus 1 derivatives, yang ni ax to the power of apa ni, x to the power of 0, yang ni y0 derivatives. So yang ni kita namakan sebagai Cauchy-Euler equation. So bila nampak benda ni, kita substitute x sama dengan e to the z. Ada setengah tempat tu dia buat y sama dengan x to the power of r pun boleh. Tapi yang ni dia tidak menghilangkan natural log. Dia akan jadi benda lain. Boleh juga. Tapi untuk memudahkan, kita guna e exponential of z. Okay, so kalau saya kata dx, dz equals to e to the z. And therefore, we have inverse this thing. Dia akan dapat dz of dx is just e to the minus z. So this is just 1 over x. Okay, saya nak masukkan ke dalam in terms of y and x. Okay, so kalau saya guna chain rule, dy dx, this is equals to dx of saya nak guna apa ni, dz dx. dz of dx darab dengan dy of dz. Okay, so saya akan dapat balik yang ni apa? So saya akan dapat dalam bentuk y in terms of z instead of y in terms of x. So saya nak gantikan x tu dengan e to the power of z. So akan dapat e to the minus z dy of dz. Okay, so yang ni straight to the point, tak ada masalah sebab apa, yang ni adalah daripada expression di sini. Jangan masukkan lagi sebab kita tak nak ada x. Jangan masukkan lagi, kita nak ada z dengan y sahaja. Okay. So, kalau tengok kat sini, yang ni adalah y first derivative. Okay, saya nak cari y second derivatives. Sama dengan dy of dx squared. So, saya nak gantikan yang x tu ke dalam z. Okay. So, yang ni, this is equals to d of dx. Okay. dy dx. So, yang ni jelas. So, saya masukkan d of dx e to the minus z dy dz. Okay, sebab apa? Sebab daripada sini. From here to here. Okay. Now, macam mana nak expand benda ni?
So kalau saya expand benda ni, saya akan dapat this is equals to x in term of z. So this is just d of dz times e to the minus z dy of dz times dz of dx. Okay, dia guna apa ni? Maksud yang sama daripada chain rule. So kalau saya inverse pula derive yang ni, saya akan dapat apa ni dz in term of z. So this is just minus e to the minus z dy of dz plus d e to the minus z times d squared y of dz squared. Dz of dx is just e to the minus z. Okay, so yang ni kalau saya simplify, saya akan dapat e to the minus 2z d squared minus e to the minus 2z of d times y. Notice that d is now d of dz. Ataupun saya fakturkan sebab ada d kat sini. Saya boleh fakturkan e to the minus 2z of d darab d tolak 1 y. So this is for y double prime. So kalau saya guna sampailah yn sama dengan berapa? So saya guna benda yang sama, saya akan dapat y of n prime is just e to the minus n z d darab d minus 1 darab d tolak 2 sampai kepada d tolak n plus 1 of y. So yang ni adalah formula dia. Selalunya kita tak akan pergi lebih daripada 3 lah. Paling maksimum pun 3. Tak tahulah ada ke tidak 3. Tapi mungkin sampai 2 atau 3 saja. Tak perlu nak. So, formula dia macam senanglah sikit. Tak adalah senang sangat pun. Okey. Contoh. Saya kata example. Kita ada sikit area nak minute lagi. Solve x cube y triple prime plus x y first derivative minus y equals to x ln x. Okey, kalau awak tengok kat sini pun, so dia adalah yang ni pun dalam koci, so dia 3, yang ni 3, this is 1, this is first prime, and then you have x to the power of 0, this is 0 derivatives. Dia adalah by itself. Okey, so macam mana nak selesaikan? So saya substitute sikit lagi. X equals to e to the z. So therefore, x ln x, this is just e to the z log of e to the z. So this is just z apa dia ni? Exponential of z. Alhamdulillah. Okay, so kalau saya buat kat sini apa dia? Masukkan balik untuk yang ni untuk right hand side. Kemudian untuk yang apa ni left hand side, saya ada triple prime. So maksudnya apa? Y triple prime, this is equals to
D minus 1, D minus 2. Kemudian saya ada Y first prime, yang ni sama dengan D. So derivatives. Okay, so saya masukkan balik, saya akan dapat D times D minus 1 times D minus 2 plus D minus 1 of Y sama dengan E to the Z times Z. Okay. So saya tak sempat. So kalau awak sempat ni nanti kalau balik pula. Lepas habis kelas ni bila-bila masalah awak cuba simplify yang ni. Simplify this, awak akan dapat D tolak 1 kuasa 3 Y equals to Z E to the Z. Okay, yang ni dalam formation of what? This is like E to the AZ darab dengan F of Z. So saya boleh guna YP sama dengan E to the Z. AZ A adalah 1 over 1 over L of D plus 1 of Z. Okay. Okay, saya tak sempat nak habiskan. So saya tinggal kat situ saja. Okay, untuk hari Rabu, untuk hari Rabu kita akan buat revision. Saya tak nak sambung. Kita akan buat revision untuk daripada chapter 5.1 sampai 5.8. Okay, ada soalan? Doktor, Ada? Apa dia ada soalan? Doktor, kalau yang macam tadi tu, apa tu kalau kalau yang macam yang sin tadi tu, sin dosa. Yang mana eh? Sekejap. Mana pen tadi? Okay, so kalau saya buat apa tadi? L of D of Y sama dengan sin X. Macam tu ke? Tapi macam kalau kira LD tu, kita dapat 1 per D kuasa 2 tambah D tambah A kuasa 2 sin BX. Boleh ke? Sekejap. Katakan ni, katakan apa dia? 1 over L of D ni sama dengan 1 over D kuasa 2 D squared tambah apa dia? AB tambah 2 AD. Tambah 2 AD. 2 AB. D. Okay. Tambah dengan? Doktor, tambah 2 AD. AD. Sekejap. Oh, D for Datuk. 2 AD tambah? A kuasa 2. A kuasa. So yang ni maksudnya dalam case D plus 1 kuasa 2 lah. Lebih kurang macam tu. Tapi kalau macam kita tak dapat nak kira yang tu, kita dapat macam point macam biasa tu. Macam contoh tiba-tiba dapat D kuasa 2 tambah AD tambah A kuasa 2. Macam yang tu tak boleh nak kecilkan. Oh, okay. So maksudnya dia bukan in terms of 1 over D kuasa 2 tambah A. Bukan macam tu kan? Okay, so dalam case ni, sebab dia ada AD, kita tak boleh nak, kita tak boleh nak guna ni lah, yang formula 1 over A squared minus B squared tu. B squared of sin X. Tak boleh sebab dia bukan dalam form yang D squared plus A squared. Tak boleh. So maksudnya kena guna benda lain lah. Jadi kena kira macam biasa lah, macam yang guna teknik lain. So kalau dalam kes tu, sebab tu saya kata, dia sebenarnya pusing-pusing, dia benda yang sama, cuma nama method ni, dia untuk memudahkan saja. Contohnya kalau saya guna ni, okay.
Saya nak guna variation of parameters pun boleh. Tapi variation of parameters kena pastikan yang ni ada two solution. Sebab apa? Sebab apa variation of parameters dia ada y1 dengan y2. So kita akan buat v1 y1 plus v2 y2. Ada dua solution. Untuk case ni, untuk scope sekarang ni dua solution. Okey, kemudian kalau awak guna apa lagi? Inspection method. Inspection method, awak kena tengok apa dia? Awak kena tengok yang last term ni, a of n. Kan? Sama dengan something r of x. So, kena tengok kat sini dengan tengok kat sini. So, r of x bagi dengan an. Sama ada an sama dengan kosong ataupun an tak sama dengan kosong. So, kena tengok kat sini. An tak sama dengan kosong, ia kan ada yang k factorial, x to the power of k factorial times something. Okay. So, dalam case ni, kalau tak dapat dalam bentuk form, contoh apa dia, awak kata tadi, L of d of y sama dengan r of x. Kemudian saya buat kata yp sama dengan 1 over L of d. R of x, let's say Rx adalah sin of Ax. So saya buat sin Bx. Okay. Nanti tak jadi benda lain pula. Okay, so saya tak dapat dalam bentuk A squared plus D squared of sin Bx. Contoh saya tak dapat dalam bentuk ni. Yang ni boleh guna inverse operator. Formula. Tapi kalau tak boleh. Let's say I have macam awak kata tadi 1 over D squared plus AD plus A squared. Contoh yang macam tu. Of sin of Bx. Okay, so yang ni tak boleh guna. So bila tak boleh guna, kena guna benda lain lah. Apa dia? Mungkin apa? Mungkin nanti saya tunjukkan contoh lah kot. Nanti hari Rabu ni saya tunjukkan contoh. What happen kalau awak guna benda ni, tiba-tiba dapat yang macam ni. Dia tak dapat apa yang form yang sepatutnya. Okey, Doktor. Okey. Ada soalan lagi? Tak ada. Alright, so see you on Wednesday. So Wednesday ini hanyalah apa nama saya cakap tadi? Revision sahaja. Kita tak ni. So kita akan review sampai ke inverse operator. Mungkin saya akan buat satu je kot sebab ada banyak sangat. Okay, ada banyak sangat. So one for each chapter. Mungkin. Alright. Okay, thank you for coming. Assalamualaikum and good afternoon. Thank you, Doctor. Thank you, Doctor. Doktor. Thank you, Doctor.